boleh dia mana yang korek tu. Sebenarnya sama juga dia punya. Maksudnya. Mama cari pelembap baju. Hi guys, meet my baby, the one and only my baby. Dah tua, sesek mengandung, sesek hamil. Lepas tu anak tak nak jaga. Habi? Betul tak, Bi? Sayang dia. Sayang dia. Comel. Dah tua pun comel ni. Bila dia makan lah makan Maggi ni. Bila dia makan? Eh, lapar sangat Maggi ni baru. Makan nasi. Mam, masak ikan bakar. Tengok. Eh! Tak boleh dong, baby. Baby tak boleh. Baby tak ada makan ikan bakar. Ikan bakar untuk manusia. Baby kena makan yang otak tu menghubung. Stay tu, jangan ikut. Jangan ikut. Eh, dia gel lah orang tua ni. Bi, baby dah lama tak pakai lantai biji bunyi tu, Bi. Kan? Baby nak pakai lantai biji bunyi tu tak? Nak beli? Baby nak lah, Bi. Dah lama baby tak pakai lantai tu kan? Tak nak? Jawab lah. Nak ke tak nak? Jawab. Kimaknya main lipas. Bi, dah nampak sangat dah tua tak nak kerja lipas tu, Bi. Mana lipas tu sial. B, sini. Sini. Tepilah kau kacau lighting aku. Mana si... Hai. Tak ada lighting. Sini je lah. Sini. Panggil Uncle? Dah waktunya. Bawa bangun tidur kan? Dah tak kunci rumah. Hmm? Mana ada? Bawa bangun tidur? Mana ada? Dekat Iki tadi. Ash, bawa bangun tidur, Ash? Ya. Yeah. Bawa bangun tidur. Dah ambil kunci rumah. Dah makan? Kau kan belum? Sabar. Sabar kau tadi dia tu ambil apa sabar dia. Mama empat. Mama. Mama. Hmm. Cucu. Nala. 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 Please. Dia cakap. Tapi dia tak bilat kan? Itu apa? Nak, Mam? Ais tu siapa? Tu siapa tu? Ayah. Ayah. Atuk ayah. Atuk ayah. Atuk ayah. Atuk ayah. Dia macam ni. Rara, Rara. Mamam, Mamam. Tangan tu capek. Arwah moyang dia. Dia nak tu. Serbuk. Adik. Dah habis. Maju. JL tu lah. Hai, Pish. Jalan dia pun. Ha, malam kot. Senyum. Ayah kata kalam pula. Salah jalan. Boleh. Dah sampai kat hotel tu. Bawa muka comel. Lalu pergi masuk dia kat hotel tu. Pergi naik hati hotel tu. Lepas balik. Lepas nyampah ni aku. Lepas balik. Lepas balik. Lepas balik. Seorang ni satu hotel, satu bilik, satu jam. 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 Jam.
Memang Mak Dang lah. Mak Dang pun. Angkel, Mak Dang tu orang lain. Tak kenal. Mak Dang lah tu. Mak Dang, Mak Dang ke Padang ni. Makan pelan-pelan, tidur sikit, tidur sikit. Dah. Dara, nyanyi Dara. Dara, nyanyi Dara. Pasal Nuri tu dah dua kali dia datang hari tu nak pergi hantar anak dia, dia suruh datang. Hai. Sekarang ke 11 dia dekat kan? Saya Ais. Mana mula dah mula? Kau juga. Tak ada. Segar pula. Dua kali dari mana? Ni lepas tu ni lah jemput menantu pula dia. Nyanyi ke ni lah? Nak tidur Lah, sedap ke lah? Kan? Sedap. Jadi, tercakap lah. Lah? Dia malam semalam ni. Berapa? 28. Darah sedap tak? Dia tak lihat kan sama dengan dia beli apa. Tak, kau tak payah nak. Ni, ni. Ni. Dia pandang je. Ambil gambar je. Nyam, nyam, nyam. Ha, buka lah. Buka dia dengan buku je. Nyam. Dikata lompat. Lompat. Tak ada lompat, lompat eh. Lompat. Tak payah lah. Dia lompat ni penat tengok. Dulu ada tak apa. Tadi skipping lah. Makan lah. Hitam pun tak tahu. Ikut atuk cepat dah. Dah ikut atuk. Aneh ni atuk. Aneh. Jom. Eh atuk tak ada nak bawa ni. Dah ikut atuk. Dah ikut atuk. Dia cek slipper dia. Dia cek slipper dia. Tak ada atuk nak bawa dia. Dah. Oi, nanak-nanak ni kalau munjuang masuk. Tu tinggal. Aja. Kau betul lah. Eh, Rara kan pegang adik tu. Tak, macam lagu dia ki. Mana kunci? Lompat, lompat. Lompat. Lompatlah tinggi tinggi, cepatlah adik cepat. Okay, tak aku pakai je ni. Okay, dah pada dia pakai, dia pakai warna hitam yang macam ni. Ya, tebal je make up kau. Bersama. Guys. Dengar kat dia, dia nganjing Ina lah. Ina dengan Iki. Ni apa? Ni apa? Untuk jadi diri, ni 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3 2 1. Yeay. Apa gaduh-gaduh ni? Anak
Ganti dah lah. Kenapa gada-gada? Nak tidur? Kenapa Aish lebih? Aish nak tengok kuda, kambing. Aish saja ke nak naik. Sambang. Bila kalau dia kata 5.5 warna, kita ambil dengan panjang tu lagi laju. Yang melam-melam tu kan? Laju itu. Mula dia tulis RM6.5. Alah. Alah tu ni. Marah ya tu yang tu kan. Ada tengok ni Rara. Ada tengok ni. Hitam cukup tu lah warna. Ikea guys. Boom boom. Boom boom. Bek baru bro. Bek baru ke bro? Bek baru ke bro? Kena kat cunik gigi, tak gigi mah. Tak. Tak tahu bongkak nak ambil gambar gua. Tak jadi tak. Kau ingat tak buat ni. Abang ayah tak kasi. Abang ayah tak nak. So kita pergi beri. Sun kisses. Ni guys, cantik kan? Semban. Eh, cantik lah. Cantik kan? Dah cakap dah. Ada art by kat belakang tu. And that is my car. Tu. Oh my yeah. God. Tiger. Eh, tiger. Naga. Naga. So, hari ni kita jalan-jalan Serentak. Six. Mengantuk nak tidur mana? Cepat nyanyi. Mengantuk. What are you doing? Kau buat apa kat sini? Aku. Kau nak panggil-panggil. Kau tengok tu. Kau buat apa? Back sama guys.
Acum, ulala, acum, acum, ulala. Papa, buruk, Rara, kakak, budak, tua. Nani. Tuh, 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 tuh. Ayo tengok tuh. Lecum, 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 ulala, lecum, lecum. Cak, siapa muka kau dengan dia tu betul dia? Cak. Lecum. Ih. Be, buat apa kat luar be? Agak baby minta manja kat tuan dia. The one and only waiting for me. Baby lah. Beep. Baby. Smell my feet. Smell my feet now. Pandai speaking, bro. No. Kalau Melaka lah.